jalanan. Hore, tepuk tangannya mana? Hore. Hore, jalanan. Hore. Dadah. Dadah, Abang Rehan, Dadah, Abang Rehan, Dadah, Aisyah, Dadah, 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 Lanan, hore, tepuk tangan, hore. Nah, kita sampai Kijang Mas. Aisyahnya pegang payung sendiri. Pegang payung sendiri. Deh. Aisyah ajar apa? Mbak. Tuh. Hai. Mana Abang? Hai Abang. Kami Alanan, Pantai Takisung. Tuh cuacanya panas banget. Set oleh-oleh. Iwak kering. Iwak kering. Esnyur, nama esnyur dulu kita di Pantai Takisung. Nah, Jahra, Abang Rehan, mana Aisyahnya mana? Aisyahnya mana? Ya, Aisyah. Kita sudah sampai Pantai Takisung. Hore. Tepuk tangan. Hore. Aisyah kada kepanasan. Ajahra. Abang Rehan. Bang. Abang Rehan. Mandi panas banget hari ini, mandi nah itu. Kita jom. Nah, mau mandi. Duh. Manajemen jentang. Nah, perahu nelayan. Kita zoom. Perahu nelayan kita zoom. Duh. Kita zoom. Hai. Dadah. Dadah, kita jom. Dadah, Abang. Dadah, Aa. Dadah. Aisyah. Aisyahnya marah, mau main pasir. Tuh. Aisyahnya marah. Bang. Kita nukar amplang lagi. Nah, nukar di sini taruh kita. Nah. Kada kalahin nukar. Nah. Nukar berapa, Mama? 10. Nukar sebuting.
Iya, kita beli tuh. Nah, iwak karing. Kaisah. Kita lihat iwak karing. Berapa iwak karing talang, Hil? 85 deh. Aisyah nak belanja, Mbak. Huri. Aisyah belanja. Huri. Belanja. Hmm? Nah, yang berdua di sibuk. Zahra. Abang. Mana Abang Rehan mana? Aisyah nak belanja, Mbak. Nih. cari kinya. Nyana nukar es krim. Nyana nukar es krim. Aisyah belum bisa makan es krim nak ai. Nah, es krimnya. Nah. Enak nukar es krim nih. Ada boleh lagi. Lagi kecil. Nih. Ah, kada boleh lagi. Dingin.